Yo semua, Maldis ni. Hari ni aku main game Great School Breakout sempena kembali ke sekolah. So yeah, mari kita main game sekolah. Mari kita play. Eh, asal nampak pusat ni cikgu? Apa bondol lah. Alright, let's go. Easy ke hard? Yes. Okay lah, kita main easy. Siapa pula tidur ni? Lah, cikgunya tidur. What? Detention rule. I will not annoy Mr. Pickle. I will not try to escape. I will not set off sting bomb. Oi? Oh, masa sudah habis. Masa untuk balik. Berdua kenapa aku kecil? Kah? Okay, jom. Sekarang nak pergi mana? Region. Masuk region. Inikah jalan keluar? Bukan. Oh, sini. Tapi macam mana nak pergi sana? Oh, boleh ambil. Nice. Tak sampai. Kena lagi tinggi ke? Oh, meja. Okay, naik kerusi, naik meja. Boleh keluar. Let's go. Okay, sekarang saya di mana? Oh, apa sebab banyak trap dekat dalam vent ni? Okay, easy saja lompat gini. Alright, survive. Senang saja. Let's go. Punya nak lari dari kelas detention sampai sangkut banyak-banyak begini. Oh, sebab tak jatuh. Oh, kena tekan ni ke? Barulah berfungsi. Barulah ditolak. Yeah. Let's go. Kan kenapa susah sangat nak lompat. Okay, dah sampai sini. Kita boleh. Okay, tekan ni dulu. Button. Okay, dia naik turun. Nice. Okay, dah naik. Let's go. Naik ni pula. Okay, ada pintu. Adakah ni jalan keluar? Mari kita keluar. Wait, what? Di situ ke? Senang saja. Okay, dah. Oi, tingginya. Kena letak something ni. Letak ni boleh? Kita stack dulu kotak ni. Okay, sudah stack. Okay. Let's go. Alright. Mari kita turun. Ini menuju ke mana? Oh, cikgunya tidur lagi. Berdengkur sampai ke sini. Mari kita tengok. Oh, tak boleh tengok. Okay. Yeay, kita dah berjaya keluar. Dah pergi daripada sini. Dari kelas dia ni. Okay, mari kita balik ke rumah. Oh, mak kau. Alamak, dia kejar. Dia kejar. Hei. Wei, dia nak sebat saya. Aduh. Alamak. Ada mangga. Kunci ke? Kejap, cikgu. Saya boleh terangkan cikgu. Sebenarnya ini semua idea idea Samsul. Alamak. Jap. Baik, okey. Wei, dekat je. Brother, besarnya perut. Okey, nasib baik dia lambap. Okey, gerak dulu perut je. Okey. Buka. Oh. Nasib baik. Dia tak boleh lepas. Let's go. Okay, seterusnya kita panjat. Naik atas ni. Okay. Apa ni? Wow. Okay, lompat. Hey, nice. Ni apa benda pula? Siapa buat tinggi-tinggi bangunan sekolah macam ni? Lain macam gym dia. Okay, ni senang saja. Okay, panjat.
Wow, kena elak-elak ni. Ada punching bag. Okay, easy saja. Yang benar. Wee, let's go. Kesilapan telah dilakukan. One more. Let's go. Yeah, berjaya. Ramai tersekat kat sini. Tenang je. Ha, tengok. Yeah. First try. Apa tu guys? Tak berlepas ke guys? Pergi mana? Jom kita naik atas. Senang saja. Score a goal to open. Okay, no problem. Wait, what? One more. Yeah. Second try saja guys. Alamak. Kenapa cikgu ni naik? Eh, alamak ni nampak kantoi. Cafeteria. Adakah dia lagi laju? Manakah jalan? Oh, suruh masuk sini. Tandas. Let's go, let's go. Cepat, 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 cepat. Dia boleh masuk ke? Weh, dia boleh masuk. Okay, nasib baik dia tak boleh panjat. Padan muka. Nasib baik saya dapat nak masuk van ni. Hai, van. Aduh, kena lalu van lagi ke? Okay, mari kita main bola. First try. Aduh. One more. Yeah, easy saja. Okay, mari kita naik atas. Apa ni? Besar ni kipas ni. Wow, ada laser. Kena hati-hati. Okay, elak-elak-elak. Okay, ni depan sikit. Wuih. Alright, nice. Berjaya. Kiri kanan. Okay, kanan. Alamak. Eh, jatuh. Dia memang suruh jatuh ke? Kiri. Lepas tu turun lagi. Wih, asal tinggi sangat. Kita nak turun ke mana ni? Oh, dah masuk cafeteria. Nice. Okay, sekarang apa pula? Ni. Oh, kena minum dulu eh. Okay, mari kita minum. Woohoo! Laju gila. Wee, saya jadi flash guys. Flash, flash. Wee, gila-gila lah. Itu air apa tu? Energy drink yang sangat memberi kelajuan kepantasan yang teramat sangat. Sampai saya boleh lari seperti Sonic dan juga Flash. Woo, tak jatuh langsung. First try. Wow, busuk wey. Apa salah? Okay, lagipun kita dah first try. Eh, ni kenapa ni? Kamu nak racing dengan saya ke cikgu? Kamu ingat kamu boleh menang ke cikgu? Hey, takat racing ni, dia tu berat. Mesti saya boleh menangnya. Let's go. 3, 2, 1. Woi, asal laju sangat. Apakah? Woi, tunggu. Ini speed. Weh, dia pun dapat speed. Alamak, okey, okey. Kita juk dia, kita juk dia. Aduh, dia boleh potong tak? Okey, okey, ni. Tepi sikit, tepi sikit, tepi sikit. Okey. Alright, hampir potong ni, hampir potong ni. Tepilah. Okey. Boost. Meow. Okey, one more boost. Let's go. One more boost. Selamat tinggal, makan nasab lah kamu cikgu. Alright. Kita mendaki. Okay, kiri kanan kiri. And zoom. Yeay, dah sampai. Selamat tinggal cikgu. Weh, belum habis lagi. Belum habis lagi. Okay, okay, dah habis, dah habis. Yeay, winners. Depress lah kamu cikgu. Itulah, get good. Okay, get good. Gerak lupa baru aja. Sekarang ni, apa pula? Eh, aduh. Ni macam mana pula ni? Oh, dia suruh panjat ni.
Cuman kita panjat. Alright. Wuih, ada obi. Okay, hati-hati. Obi first person ni sedikit payah lah, sebab kena hati-hati tengok bawah ke kan. Ha. Kalau tak person senang lah. Huh. Okay, nice. Easy saja. Yay, akhirnya berjaya keluar dari sekolah ini. Selamat tinggal sekolah detention. Eh, apa pula depan ni? Eh, apa benda? Oi. Oi, kena lawan dia ke? Alamak. Sejak bila cikgu ni? Aduh. Dah jadi Iron Man pula. Mati kamu. Kamu ingat saya ni noob ke? Ambil segala alio saya. Saya sedut. Bukan sedut, saya kui-kui. Ah, mampus kau. Aduh. Ui, dia balik buku dekat saya. Ah, ini mata dia. Haa, mampus kau. Wow. Okay. Yay, dapat badge. Easy saja first try. Let's go. Bas sekolah, mari kita pulang. Pulang. Yeay, tapi tak ada pemandu. Okey, marilah kita pulang. Yahoo. Dah duduk depan lah. And dah sampai. Yeay. Eh, ini bukan pulang. Ini pergi tepi jalan. Ah, boleh jugalah. Dapat ni jump pad, dapat speed pad. Woohoo! Yo, tinggi gila. Yahoo. Okay guys, itu saja video kali ini tentang game Red School Breakout First Person OB. Kalau korang nak try, boleh try. Okay, harap korang enjoy. Jumpa di video akan datang. Selamat pulang ke sekolah. Mari sini. Ciao. Bye bye. Woohoo! Wee!